Form up on me. Search for vehicles. Enemies ahead. Let's go. How is it? Banyak pertumpahan darah kayaknya. Kalian jebol tuh nih. Mana? Baru kecil. Dairu. Waran nih. Waran. Waran di sini. Siap. Enemies ahead. Help!
Anjay. Help. Tolong. Luar. Salah. Number 3 di luar, bro. Sini di luar. Oke. Apa lagi ngelek?